Okey, jadi kita sambung perbincangan kita untuk example 4. Ini berkaitan dengan force against displacement graph. Kalau kita apply force pada sesuatu objek dan force kita tu berubah. Okey, daripada 0 ke 4 meter kita berubah force kita berkurang. Jadi bila kita nak kira work done dan kalau kita ada graph of force versus displacement, kita boleh dapatkan work done dengan kita kira area under the graph. Okay, so work done is equals to area under force versus displacement graph. Okay, so jadi kita tengok example 4. Example 4 dia cakap, a force acting on a particle varies with x. X ni displacement ataupun position lah. As shown in figure 5.5. Calculate the work done by the force on the particle as it moves from x is equals to 0 to x is equals to 6 meter. Jadi, saya nak cakap dalam apa-apa juga soalan yang melibatkan kita kena interpret graph. Nak dapatkan value daripada graph, kita kena tengok exist. Kita jangan assume value yang soalan bagi itu adalah SI unit. Walaupun dalam example 4 ini SI unit, tetapi tidak semestinya soalan akan bagi kita dalam SI unit. Jadi apa-apa pun dapat aja soalan graph, tengok exist dia. Okey, lepas tu kita kira area under the graph. Yang ini jangan lupa tulis. Dalam penyelesaian masalah, ini jangan lupa tulis kerana ianya adalah kadang-kadang dapat markah konsep. Work done sama dengan area under F versus F, force versus displacement graph. Okey, so kira work done dekat sini ada dua cara lah. Okey, sama ada awak nak kira area tu secara berasingan. Ada segi empat, ada segi tiga, ada boleh. Ataupun awak nak guna area trapezium. Saya biasa guna area trapezium sajalah. Okey, setengah darab 6 tambah 4 darab 5. Okey. 6 tambah 4, 10. 10 kali 2, 10 bagi 2, 5. 5 kali 5, 25. Okey, so 25. 25 joule. Okay, itu example 4.